Wasallam. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita iza tashahada ahdukum. Apabila kita duduk tasyahud yang akhir itu, waliyasta'in billah minal arba'ah, maka hendaklah kamu meminta perlindungan dengan Allah daripada empat perkara. Ini doa nak dijauhkan daripada dajjal. Walaupun kita hari ini dajjal mungkin tak keluar lagi, tapi banyak unsur-unsur dajjal, fahaman-fahaman dajjal, fahaman syiah, fahaman liberal, fahaman sesat. Banyak hari ini cara hidup dajjal. Nabi suruh kita berlindung dengan Allah. Mari sama-sama ikut saya. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihil dajjal. Ya Allah, aku berlindung dengan engkau daripada azab neraka jahanam, daripada azab kubur, daripada fitnah hidup dan fitnah mati. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal, daripada kejahatan fitnah al-masihud dajjal.